Assalamualaikum adik-adik. Apa khabar adik-adik hari ini? Cikgu harap adik-adik semua dalam keadaan sihat. Adik-adik, hari ini kita akan belajar topik pakaian. Ha, adik-adik tahu tak apa itu pakaian? Adik-adik, pakaian merupakan salah satu daripada keperluan asas manusia. Pakaian bertujuan untuk melindungi tubuh badan kita daripada cuaca yang sangat panas atau sejuk dan juga untuk tujuan keselamatan. Cikgu rasa adik-adik mesti ada banyak pakaian dan juga aksesori di rumah. Betul tak? Mari kita baca sama-sama adik-adik. Topi. Topi. T-O-P-I. Topi. Topi. Ini topi Ana. Ini topi Ana. Baju. Baju. B A J U. Baju. Baju. Ibu beli baju. Ibu beli baju. Kasut. Kasut. K A S U T. Kasut. Kasut. Bapa bawa kasut. Bapa bawa kasut. Seluar. Seluar. S E L U A R. Seluar. Seluar. Nita cuci seluar. Nita cuci seluar. Kemeja. Kemeja. K E M E J A. Kemeja. Kemeja. Jojo pakai kemeja. Jojo pakai kemeja. Baiklah adik-adik, jumpa lagi.